Kementerian Dalam Negeri KDM masih berusaha melibatkan pegawai polis dan imigresen untuk mengesahkan status pelarian UNHCR dan kertas dasar Rahmatan Lil Alamin dibentangkan ke Kabinet esok. Laporan penuh kita bersama Mohan Chinasami di Parlimen. Silakan. Baik, terima kasih Nazri. Perkara itu masih dalam rundingan dengan Pesuruhjaya Tinggi PBB bagi pelarian UNHCR untuk melibatkan pegawai polis dan imigresen dalam proses menyaring dan mengenal pasti status pelarian. Menurut Menterinya Tan Sri Muhyiddin Yassin, kolaboratif itu penting bukan sahaja untuk menentu dan mengesahkan status pelarian yang diberikan kepada warga asing, malah memastikan kedaulatan dan keselamatan negara diberikan keutamaan. Untuk rekod, Malaysia bukan negara anggota kepada Konvensyen mengenai Status Pelarian 1951 dan protokol mengenai status pelarian 1967 menjadikan negara tidak mempunyai rekod pemegang kad UNHCR sendiri. Saya telah membuat engagement dengan berbagai kementerian dan setakat ini mereka memang positif. Saya boleh rujuk kepada Kementerian Luar Negeri. Mereka telah mengambil dasar rahmatan ini sebagai salah satu kita kata elemen di dalam dasar luar negara. Saya juga telah memberi input kepada Kementerian Pertahanan. Negara juga sehingga ini tidak mempunyai peruntukan atau takrifan khusus yang menyentuh mengenai pelarian termasuk Akta Immigration 1999 dan 63. Walaubagaimanapun, berdasarkan arahan Majlis Keselamatan Negara MKN No. 23, mekanisme pengurusan pendatang asing tanpa izin parti yang memegang kad United Nations High Commissioner for Refugees UNHCR, kerajaan atas dasar kemanusiaan membenarkan parti yang memegang kad UNHCR tinggal sementara di negara ini dengan menggunakan asas satu kes untuk satu kes ataupun kes. Baik, mula selanjutnya pertanyaan Wakil Hulu Terengganu Dato' Rusul Wahid. Tan Sri Muhyiddin berkata Majlis Keselamatan Negara MKN turut bekerjasama dengan Jabatan Perdana Menteri untuk menambah baik arahan MKN nombor 23. Ia bagi menjamin kerangka polisi berkaitan pengurusan parti yang memegang kad UNHCR dan pemohon suaka yang lebih komprehensif. Setakat 30 September lalu, UNHCR telah merekodkan sejumlah 177,943 orang parti pemegang kad UNHCR berdaftar dari 57 buah negara. Jumlah pendatang tertinggi adalah daripada Myanmar iaitu seramai 153,561 orang, diikuti Pakistan 6,495 orang dan Yaman 3,568 orang. Operasi penguasaan terhadap parti dan pemegang kad UNHCR turut dilakukan dari masa ke masa. Berdasarkan rekod, sebanyak 14,482 pemeriksaan telah dilaksanakan sejak Januari sehingga 21 Oktober lalu melibatkan 169,760 orang warga asing. Baik, kertas dasar Rahmatan Lil Alamin telah pun siap dan akan dibentangkan ke Kabinet esok. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Mujahid Yusof Rawa, agenda Rahmatan Lil Alamin sudah pun dibincangkan secara bersama dengan semua kementerian termasuk pembangkang bagi mewujudkan kesefahaman secara bersama. Saya telah membuat engagement dengan berbagai kementerian dan setakat ini mereka memang positif. Saya boleh rujuk kepada Kementerian Luar Negeri. Mereka telah mengambil dasar rahmatan ini sebagai salah satu kita kata elemen di dalam dasar luar negara. Saya juga telah memberi input kepada Kementerian Pertahanan yang kita menanti kertas putih yang akan dibentangkan juga telah kami memberi pandangan kami kepada Kementerian Pertahanan termasuk Kementerian Kesihatan termasuk Kementerian Pendidikan. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen KAPA Dato' Abdullah Sani Abdul Wahid ketika waktu pertanyaan Menteri. Jelas Dato' Sri Dr. Mujahid lagi pelaksanaan konsep itu tidak dibuat sewenang-wenangnya, sebaliknya berpandukan kepada Al-Quran dan Sunnah dalam usaha menjadikan Malaysia sebagai negara rahmah. Ia juga tidak melandaskan kepentingan politik tetapi menjadikan Malaysia model kepada seluruh negara. Baik, bagi memperkasakan penyelenggaraan aset-aset sekolah dan institusi pendidikan kerajaan di Sabah dan Sarawak, Kementerian Pendidikan telah menyalurkan peruntukan sebanyak 27.49 juta ringgit kepada Jabatan Pendidikan Negeri Sabah dan 16.64 juta ringgit kepada Sarawak pada tahun ini. Peruntukan itu untuk mengekalkan fungsi aset kerja-kerja penyelenggaraan secara berkala, penyelenggaraan pembaikan berdasarkan permohonan daripada Jabatan Pendidikan Negeri. Perolehan secara tender sehingga 5 juta ringgit turut diluluskan.
bagi menambah baik dan mempercepatkan lagi proses berkaitan perolehan melibatkan institusi pendidikan KPM di Sabah dan Sarawak, pegawai pegawal KPM melalui jadual perwakilan kuasa bagi pengurusan perolehan bekalan dan perkhidmatan yang berkuat kuasa mulai 15 hari bulan Julai 2019 telah menurunkan kuasa kepada Lembaga Perolehan Persekutuan Sabah dan Sarawak untuk meluluskan perolehan secara tender sehingga RM5 juta. Bagaimanapun, pelaksanaan projek masih lagi bergantung dan tertakluk kepada arahan Perbendaharaan 182 yang menyatakan bahawa pelaksanaan projek-projek pembangunan di Kementerian Pendidikan akan dilaksanakan oleh Jabatan Teknikal iaitu pihak Jabatan Kerja Raya. Tio Ni Chin menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Sipitang, Pitang, Yamani Hafiz Musa ketika waktu pertanyaan jawab lisan. Baik, isu ini Dewan Rakyat tidak akan bersidang sempena sambutan hari Deepawali dan akan bersidang semula pada minggu hadapan iaitu hari Selasa 29 Oktober. Dan perkara itu dimaklumkan oleh timbalan yang dipertua Dewan Rakyat Dato' Mohd Rashid Asnun sebelum sesi waktu pertanyaan Menteri MQT. Beliau turut mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat hari Deepawali kepada semua ahli parlimen yang merayakan perayaan tersebut. Baik, seperti biasa, Dewan berhenti berehat sehingga jam 2.30 minit petang dan akan menyambung semula perbahasan Undang-Undang Perbekalan 2020. Okay, sekian sahaja laporan saya dari Parlimen. Kembali bersama Razri di studio. Silakan. Baik, terima kasih, Buhan.